Okey, jom kita tengok bahan-bahan untuk masak resepi nasi kuning Kedah dan sambal ayam yang sangat simple. Bahan-bahan untuk masak nasi lemak kuning Kedah atau nasi lemak Kedah. Nasi lemak tumis . Bawang merah dan bawang putih yang sudah dimayang atau diiris. Daun pandan, halia, kunyit, kunyit serbuk, macam kunyit serbuk, ada orang guna kunyit hidup. Buah pelaga, bunga lawang dan kayu manis. Majerin, sedikit majerin yang akan kita campur dengan minyak masak. Juga beras yang sudah dicuci dan diisi air yang kita suka. Air kita banyak mana untuk masak nasi? Ni dia. Okey. Jom kita masak. Masukkan sedikit minyak untuk mencairkan majerin. Ini ukuran untuk 4 pot beras. Hanya masukkan bawang dulu. Masukkan daun pandan, halia dan rempah-rempah tumis. Ni tak payah tumis garing, ni sampai layu saja. Bila bau dia sangat wangi. Kalau siapa rasa nak cuba, boleh cuba. Mak Jam tak gunakan santan atau susu cair. Cuma tumis saja. Bawang dah layu, tutup api, pindahkan ke sini. Macam dah sukat air siap-siap. Masukkan bawang tumis. Nanti kita terus onkan twist. Masak macam masak nasi biasa. Masukkan kunyit. Garam, kita kacau dulu. Kalau nak guna minyak sapi pun boleh. Tapi Mak Jam memilih gunakan pelantar. Majerin lah .
apa-apa jenis-jenis pun boleh. Okey, kacau. Kalau rasa kurang air boleh tambah. Okay, jom kita onkan Swiss dapur, Swiss periuk. Okey. Ini adalah bahan-bahan untuk masak resepi sambal ayam yang ringkas, yang simple. Ayam yang sudah diletak sedikit garam dan kunyit, sedikit saja garam. Dalam ni ada sedikit belacan, bawang putih, bawang merah dan cili kering yang Mak Jan dah rebus. Ini bahan tumis. Ada daun pandan, kayu manis, serai. Ya, ini rempah-rempah tumis, bawang semua. Dan sedikit sos tomato. Mak Jan tak gunakan asam jawa tapi Mak Jan gunakan sos tomato. Nanti akan ada tambahan garam, gula, bawang iris. Secukup rasa. Okey? Jom kita masak. Bekas goreng bawang tadi, Mak Jan sambung je. Lagi wangi ni. Panaskan minyak. Goreng ayam separuh masak. Mak Jan masukkan gula. Thank you.
tambahkan air dah masak ni. Kena minyak, tambahkan air. Kemudian kita masukkan ayam. Ni boleh rasa asam garam semua. Hanya masukkan bawang merah. Masukkan garam, perasa dan sos tomato. Dah masak. Dah siap. Selamat mencuba. Kalau rasa nak cuba.